story telah London Network Daily Post. Menta perlawanan waras pi ke kubur. Daga kentai brio. Attack ya ke kam CRPF dau petrol bom. Hajamu berkashmir. Tong ini sengap. Kawai ke brio pepong de ke burka. Kakawam petrol bom hakawai ke CRPF camp. Hanong bak sopure jong ke jamu berkashmir. Haka sengi baar. Barok ke jinglek jong ke nege brio bakawang petrol bom. Layok camp haka CCTV kamera. Kane ke video ke pen iya arngut bayat de ke kejat. Bat kawai ke arsaka bayat lengbah ke nege surok. Nang ta wan mi se ke brio pepong de ke burka. Bakawat jingwat haka pelajong ka. Shua bakan sayu petrol bom bat kawang sya ke kam CRPF. Hadin lala ban i ya ka bakal mareno. Kipelit ke ong u bom u petai sebar ke kam CRPF. Bat klemdon bayap lani mensaw. Kapabut jung kini jing jia. Ya kan ika jaka marmar la kerkut. Bat la pelong da ke jing tuet ban yok kem ya kini ke brio. Hadin ke jing pich benia ya ke video na CCTV. Ki CRPF ki lala ban penisya kini ke brio. Tang bak klempat yok kem madu mentah. Kupli shibun. Story telah. London Network Daily Post.